بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dimanapun anda berada, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan dan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu kalimat pujian yang mentiadakan segala puji kecuali milik Allah Subhanahu wa taala, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena di pagi ini kita diberikan nikmat dan kesempatan, di mana dengan nikmat dan kesempatan tersebut kita diberikan taufik dan hidayahnya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempergunakannya nikmat tersebut dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, mengerti makna kalimah demi kalimah dan memahami maksud dan tafsirannya. Baik, ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran. Mengerti Al-Quran yaitu surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Silakan bagi yang mempunyai buku, buka muka surat 113. Ya, insyaallah taala mengerti Al-Quran ini merupakan perjumpaan terakhir untuk buku ni. InsyaAllah selepas kita tamat ataupun habis menggunakan buku ni, kita akan menggunakan buku yang lain. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada surah Ali Imran insyaAllah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Yang pertama dan ayat yang kedua ni sudah kita terjemahkan pada minggu lepas. Surah Al-Falaq ni sebagaimana yang sudah kita pelajari bersama, bahawa surah Al-Falaq dengan surah An-Nas ini merupakan surah Madaniyah. Kedua surah ini diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Ya, dan kedua surah ini dikenal dengan surah Al-Muawwidatain ataupun Al-Muawwidain,
Itu dua surah yang mengandung perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala keburukan, kejahatan manusia, kejahatan jin dan kejahatan makhluk-makhluk yang lain. Ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala sebutkan di sini, "Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq." Perkataan qul pada ayat yang pertama ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qul, katakanlah wahai Muhammad, a'udzu birabbil falaq, aku berlindung birabbil falaq kepada Tuhan yang menguasai subuh. Falaq makna dia adalah subuh. Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan makhluknya. Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan makhluknya. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, dan daripada kejahatan malam idza waqaba, apabila telah gelap gulita. Ghasiqin makna dia adalah malam, malam ataupun gelap gulita. Ya, ghasiqin ini makna dia malam. Sama dengan dia al-lail, ya. Sedangkan perkataan syarri makna asal dia adalah keburukan. Wa min syarri ghasiqin, lalu diterjemahkan sesuai dengan makna yang dikehendaki ataupun sesuai dengan makna tafsirannya, wa min syarri ghasiqin, dan daripada kejahatan malam, idza waqaba, apabila gelap gulita. Waqaba ni makna dia adalah gelap gulita. Waqaba, ya, waqaba makna dia adalah gelap gulita. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jelas ayat ini bermaksud bahwasanya ya, bahwasanya dalam ayat yang ketiga ini dituntut untuk meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala kejahatan malam. Karena apabila malam, manusia itu masanya ataupun waktunya untuk berehat, tidur, untuk menenangkan diri. Dan ketika malam, apabila telah gelap gulita, ketika itu manusia banyak yang berbuat kejahatan. Bukan hanya manusia, bahkan jin pun berbuat kejahatan. Jadi pada waktu malam ini, pada masanya orang tidur, maka kejahatan ini banyak dikerjakan oleh makhluknya, supaya tidak diketahui oleh orang ramai. Makanya di sini disebutkan wa min syarri ghasiqin idza waqab. Berlindung daripada kejahatan malam. Bukan malamnya yang jahat ini, tetapi malamnya ini digunakan oleh sebagian makhluknya untuk berbuat kejahatan, seperti berzina di waktu malam supaya tidak diketahui oleh orang lain, mencuri di waktu malam supaya tidak diketahui oleh orang lain, membunuh di waktu malam supaya tidak diketahui oleh orang lain. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, daripada keburukan ataupun kejahatan malam apabila gelap gulita. Kata Qatadah dari sini, innahul lail idza akbala bi zalimihi. Yang dimaksud dalam ayat yang ketiga ini merupakan malam apabila dia menghadapi gelapnya. Okey. Kemudian disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, kanatil Arab al-ghasiku suqutus saraya wa kanatil asqam wa tawa'in takasuru 'inda wuqu'iha wa tartafi'u 'inda tulu'iha. Orang Arab mengatakan bahwasanya penyakit-penyakit wa tawa'in dan ta'un, penyakit ta'un, taksuru 'inda wuqu'iha, dia datang beramai di waktu malam. Wa tartafi'u in tulu'iha, dan dia lari ataupun hilang apabila malam itu sudah hilang. Jadi waktu malam ini merupakan masa ataupun waktu banyak berlakunya kejahatan-kejahatan. Kemudian pada ayat yang ke-8, ayat yang keempat, wa min syarrin nafasati fil 'uqad. Wa min syarri, jadi yang pertama kita dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk berlindung kepada Tuhan yang menguasai subuh. Yang pertama ada kejahatan makhluk. Jadi segala kejahatan makhluk, sama ada makhluk itu jin ataupun manusia, ataupun syaitan, ataupun iblis, ataupun binatang buas dan sebagainya. Wa min syarri ghasiqin idza waqab,
dan daripada kejahatan malam apabila telah gelap gulita. Kemudian yang ketiga, wa min syarrin naffasati fil 'uqad. Dan daripada kejahatan wanita penyihir. Wa min syarri, daripada kejahatan. An-naffasati makna dia as-sawahir. Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir ay as-sawahir. As-sawahir ini merupakan jamak kepada sahiratun. Ya, jadi tafsiran an-naffas ni di sini adalah as-sawahir. As-sawahir. Ya, jamak kepada sahiratun. Sahiratun, wanita penyihir. As-sawahir, wanita penyihir. Jadi ini maksud an-naffasat ni, makna dia adalah as-sawahir. Wanita-wanita tukang sihir. Fil 'uqadi, apabila menghembuskan pada buhul-buhul. Fil 'uqadi, apabila menghembuskan pada buhul-buhul. Kalau kita tengok terjemahan dalam Quran ni, dalam Quranul Karim, wa min syarrin naffasati fil 'uqad, ia diterjemahkan dan daripada kejahatan makhluk-makhluk penyihir. Di sini dimaknai makhluk-makhluk penyihir. Bukan dimaknai dengan wanita-wanita penyihir. Kalau kita nak ikutkan tafsir Ibnu Katsir, as-sawahir di sini adalah wanita-wanita penyihir yang meniup simpulan-simpulan talinya. Jadi al-uqad ni adalah buhul-buhul ataupun ikatan-ikatan yang diikat dengan tali. Dahulu pada zaman Arab, orang-orang jahiliyah, ya, wanita-wanita ni dia terkenal dengan tukang sihir. Ya, wanita-wanita ni terkenal dengan tukang sihir. Apabila mereka mau buat sihir, ingin melakukan sihir, maka mereka akan membuat buhul-buhul. Ya, akan membuat ikatan-ikatan, ya, daripada daripada kain ataupun benang, kemudian diikat, ya. Kemudian setelah diikat, ikatan tersebut ataupun buhul-buhul tersebut ditiupkan dengan mantra-mantra. Ya, tentu isinya mantra ini adalah sihir, bacaan-bacaan sihir. Wa min syarrin naffasati fil 'uqad. Makanya di sini apabila kita terkena penyakit ain ataupun sihir ataupun santet dan sebagainya, maka kita untuk meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dianjurkan untuk membaca surah Al-Mu'awwidhatain, Al-Falaq dan surah An-Nas. Banyak peruqyah apabila mereka meruqyah orang yang kesurupan jin ataupun terkena sihir, mereka menjampi ataupun meruqyah orang tersebut dengan bacaan ini. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Ya. Memang kita dianjurkan untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan-kejahatan manusia, termasuk kejahatan-kejahatan sihir. Jadi wa min syarrin naffasati fil 'uqad, dan daripada kejahatan wanita-wanita tukang sihir ataupun penyihir fil 'uqadi, apabila meniup dalam buhul-buhul. Jadi di sini disebutkan, ya, qala Mujahid, yakni qala Mujahid wa Ikrimah wal Hasan wa Qatadah wa Dhahhak, yakni as-sawahir. Imam Mujahid, Ikrimah, Al-Hasan, Qatadah, Dhahhak menyatakan bahawa yang dimaksud an-naffasat ini adalah as-sawahir. Qala Mujahid, idza raqayna wa nafasna fil 'uqad, apabila mereka wanita-wanita perempuan ini menjampi, ya, menjampi-jampi, wa nafasna, dan mereka meniup-niup fil 'uqadi, di dalam buhul-buhul. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah terkena sihir, ya, pernah terkena sihir. Dan beliau diruqyah oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril membacakan ruqyah dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Jibril, bismillahi arqiq min kulli da'in yu'dhik wa min syarri kulli hasidin wa 'ainin Allahu yashfik. Ini salah satu bacaan ruqyah. Apabila kita ingin meruqyah seseorang, meruqyah anak kita yang terkena ain ataupun terkena penyakit demam ataupun penyakit sihir dan sebagainya, kita boleh bacakan surah Al-Falaq ni, dan selain itu kita boleh bacakan doa ruqyah yang lain seperti yang diajarkan oleh malaikat Jibril kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bismillahi arqiq min kulli da'in yu'dhik wa min syarri kulli hasidin wa 'ainin
Allahu yashfik. Biiznillah ta'ala, insyaAllah penyakit tersebut akan sembuh. Okay. Kemudian pada ayat yang ke-5, wa min syarri hasidin idza hasad. Wa min syarri hasidin, dan daripada kejahatan orang yang dengki. Wa min syarri hasidin, dan daripada kejahatan orang yang dengki. Baik, perkataan hasid ini merupakan sigat isim fa'il ya, merupakan bentuk isim fa'il kepada perkataan hasad. Jadi hasidun, orang yang dengki, ya, orang yang dengki, hasidun. Jadi hasidun ini merupakan isim fa'il kepada perkataan hasad. Sedangkan hasad di sini merupakan fi'il madhi. Fi'il madhi makna dia adalah dia telah berbuat dengki. Hasada yahsudu. Yahsudu dia sedang ataupun akan berbuat dengki. Fahuwa hasidun. Hasidun orang yang dengki. Wa min syarri hasidin, dan daripada kejahatan orang yang dengki. Idza hasada, apabila dia berbuat dengki. Idza hasada, apabila dia berbuat dengki. Setiap kita berjumpa dengan perkataan idza, itu maknanya adalah apabila. Ya, apabila. Jadi di sini idza hasada, apabila dia berdengki ataupun berbuat dengki. Baik. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah mengatakan yang dimaksud hasad. Apa yang dimaksud dengan hasad ini? Apa yang dimaksud dengan dengki? Kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala mendefinisikan hasad ini al-bughdu wal karahatu lima yarahu min husni halil mahsud. Yang dimaksud dengki adalah, makanya kita hati-hati nih, takut termasuk pada takut kita termasuk kepada definisi ini. Yang dimaksud hasad adalah benci. Al-bughdu wal karahatu, benci dan tidak suka lima yarahu min husni halil mahsud, terhadap kebaikan yang ada pada orang lain yang dia lihat. Sekedar benci saja kepada sekedar benci saja kepada kebaikan orang lain yang kita lihat, itu termasuk dengki. Ada jiran kita karena dia membeli kereta yang cantik, kita timbul dalam hati kita suatu kebencian, iri hati. Ini termasuk hasad. Ya, termasuk perkara hasad. Kalau kita nak ikutkan definisi Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Jiran membuat rumah yang baru, membuat rumah banglo, dia timbul iri hati dalam dirinya, sifat benci. Lalu dia tidak menyapa, lalu dia marah-marah apabila dia berjumpa, dia tidak mau menolong apabila dia ada musibah dan sebagainya. Ini termasuk kedengkian, walaupun dia tidak menyakiti langsung. Ya, walaupun dia tidak menyakiti langsung, ini termasuk dengki. Apalagi apabila dia menyakiti dengan cara memukul, membunuh, ataupun dia memfitnah, menghasad, ataupun dengan berbagai cara. Wa min syarri hasidin idza hasad. Jadi pada ayat yang kelima ini meminta perlindungan daripada kedengkian orang lain. Ya, termasuk dengki ini adalah penyakit ain. Apabila seseorang itu melihat kepada orang lain dengan matanya yang dengki, maka kemungkinan dia akan menyebabkan penyakit ain, ataupun dia karena terlalu mengagumkan, ya, terlalu mengagumkan, dia melihat orang lain karena dia sangat kagum, tidak membaca subhanallah ataupun kalimat-kalimat yang lain, ini akan menyebabkan orang lain akan mendapatkan penyakit ain. Makanya dia hati-hati. Mata yang dengki ini juga akan menyebabkan orang lain terkena penyakit ain. Makanya apabila kita mendapatkan suatu penyakit ain ataupun gangguan jin ataupun sihir dan sebagainya, maka kita dianjurkan berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya kita membaca al-muawwidhatain, al-falaq dan surah an-nas. Baik, sudah habis ya tentang surah al-falaq. Kemudiannya kita pindah ataupun pergi kepada surah an-nas. Muka surat 114. Ini sebagaimana yang sudah dijelaskan bahwa surah an-nas ini
merupakan surah yang paling akhir dan ini merupakan surah Madaniyah. Terdiri daripada 6 ayat yang diawali dengan perkataan Qul a'udzu birabbin nas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Qul a'udzu birabbin nas. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Ini tak perlu saya jelaskan lagi tentang qul ya. A'udzu, aku berlindung, birabbin nasi, kepada Tuhan yang menguasai manusia, ataupun kepada Tuhan sekalian manusia. Tuhan manusia sekalian. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Qul di sini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diperintahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diucapkan, a'udzu birabbin nas. A'udzu, aku berlindung, birabbin nasi, kepada Tuhan manusia sekalian. Yang kedua, malikin nas, yang menguasai manusia. Malik ini makna dia menguasai. Malikin nasi, menguasai manusia. Perkataan malikin nas merupakan susunan mudhaf dan mudhaf ilaih, ya. Maliki mudhaf, an-nasi mudhafun ilaih. Jadi apabila digabungkan malikin nas, maka ia berarti yang menguasai manusia. Ilahin nasi, ya, Tuhan yang diibadahi oleh manusia. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan, perkataan ilahin nas ini diterjemahkan ilahin nasi, Tuhan yang berhak disembah. Ya, Tuhan yang berhak disembah. Kita boleh menterjemahkan ilahin nas, Tuhan yang diibadahi oleh manusia. Al-ilah ni makna dia adalah Tuhan, tetapi Tuhan yang diibadahi. Rabbi juga Tuhan, tetapi Rabbi ini Tuhan yang menciptakan, yang menguasai, yang mengatur. Jadi ada perkataan Rabbun, ada perkataan ilahun. Kedua-duanya sama-sama bermakna Tuhan, cuma beza dia, Rabbuni adalah Tuhan yang menciptakan, yang mengatur, yang menguasai. Sedangkan Al-Ilah ini adalah Tuhan yang berhak disembah, yang berhak diibadahi. Kedua-duanya antara Rabb dengan Al-Ilah ini merupakan sifat Allah. Nah, baik, kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir di sini. Ya. Oke, kita sambung dulu kepada ayat yang keempat. Min syarril waswasil khannasi. Ya. Kita kita selesaikan dulu pada terjemahan yang keempat. Pada terjemahan ayat yang keempat. Min syarril waswasi. Ya, min syarr ini kita jumpa lagi dengan perkataan syarrun, yaitu kejahatan. Min syarril waswasi, dan daripada kejahatan. Ya. Min syarril waswasi, daripada kejahatan bisikan syaitan. Al-waswas ni makna dia adalah bisikan. Ya, bisikan, waswas, bisikan syaitan. Ada orang yang mengerjakan solat ni dia waswas, merasa waswas. Ya, merasa waswas. Apalagi apabila ada orang yang mengambil wuduk. Ya, ini banyak diganggu oleh syaitan, dibisiki oleh syaitan. Padahal dia sudah membaca basmalah, sudah mengusap sudah mengusap muka, sudah membasuh tangan, membasuh siku, membasuh kaki, tetapi dia dibisiki oleh syaitan. Dia diberikan sifat keraguan dalam hatinya bahwa dia belum lagi membasuh tangannya, belum lagi membasuh wajahnya dan sebagainya. Ini termasuk salah satu daripada waswas, bisikan syaitan. Okey. Min syarril waswasil khannasi, daripada kejahatan bisikan syaitan. Al-khannasi, yang timbul tenggelam. Nah, kalau kita nak ikutkan terjemahan ni, Al-Quran
perkataan bahasa Melayu ni dia diterjemahkan yang timbul tenggelam. Selain daripada itu, terjemahan Al-Khannas ni adalah bersembunyi. Al-Khannasi yang bersembunyi. Min syarril waswasi, daripada kejahatan bisikan syaitan, Al-Khannasi yang bersembunyi. Ya, yang bersembunyi. Baik. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, di sini disebutkan oleh Ibnu Katsir, ya, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang ketiga ni kata Ibnu Katsir, hadhihi salasu sifatin min sifatir rabb. Ketiga sifat ini merupakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Rububiyah. Ya. Kemudian al-malakut. Kemudian al-uluhiyah. Ya, ini merupakan tiga sifat ini adalah sifat Allah Subhanahu wa taala, ar-rububiyah, al-mulku, wal-ilahiyah. Tiga sifat ini merupakan sifat yang pantas bagi Allah Subhanahu wa taala. Maksud dia adalah fahuwa rabbu kulli syai'in wa malikihi, fahuwa rabbu kulli syai'in wa malikuhu wa ilahuhu. Allah Subhanahu wa taala yang menguasai, yang mencipta, yang mengatur segala sesuatu, wa malikuhu, dan menguasainya, wa ilahuhu, dan Tuhan yang diibadahi oleh mereka. Fajami'ul asya'i makhluqatun lahu. Segala sesuatu makhluqatun lahu adalah makhluknya. Mamlukatun abidun lahu, yang dikuasai, yang menghambakan diri kepadanya. Ya. فأمر المستعيد أن يتعوذ بالمتصف بهذه الصفات. Maka orang yang mau berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala diperintahkan, disuruh untuk meminta perlindungan dengan sifat-sifat ini. Maksudnya dengan tiga sifat ini. Jadi kata Ibnu Katsir, kalau kita ingin meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan makhluk, sama ada daripada sihir ataupun ta'un, daripada gangguan jin, gangguan syaitan, iblis, dari binatang buas dan sebagainya, kita dianjurkan untuk berlindung kepada Allah dengan tiga sifat ini. Yang pertama Ar-Rabb, yang kedua Al-Mulk, yang ketiga Al-Ilah. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan sifat-sifatnya yang telah disebutkan dalam ayat ini. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Maka dari itu tatkala apabila keluarga kita sakit, panas, demam dan sebagainya, pergi ke dokter, tidak kunjung sembuh, belum lagi sembuh, maka kita boleh melakukan perlindungan, meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca surah ini. Qul a'udzu birabbin nas. Dengan niat, dengan tujuan agar kita diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan baca dengan khusyuk tentunya. Ya, baca dengan khusyuk, memahami maknanya, memahami maksudnya, bahawa tiada Tuhan yang dapat menyembuhkan sakit tersebut kecuali Rabbun Nas, kecuali Malikin Nas, kecuali Ilahin Nas. Itu. Min syarril waswasil khannas. Tengok ni, min syarril waswasil khannas. Apa yang dimaksud dengan min syarril waswasil khannas? Kata Ibnu Katsir, wa huwa syaitanu al-muwakkalu bil insan. Ya, al-waswas ni yang dimaksud ni adalah syaitan. Jadi perkataan waswas di sini yang dimaksud adalah syaitan. Seperti mana yang sudah kita ketahui, bahwasanya syaitan ini selama-lamanya akan mengganggu kita, ingin menjerumuskan kita ke dalam jalan kesesatan. Makanya hati kita sering dibisiki oleh syaitan untuk mengerjakan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, setiap manusia itu pasti ada temannya yang disebut dengan syaitan. Pasti ada. Bagaimana disebutkan dalam hadis. Fa innahu ma min ahadin min bani Adam illa wa lahu qarinun yuzayyinu lahu al-fawahish. Ibnu Katsir, ya.
Fa'innahu, maka sesungguhnya tiada seorang pun daripada keturunan Adam kecuali dia mempunyai kawan, qarin, mempunyai teman pendamping. Yuzayyinu lahul fawahish, ya, yang menghiasi kepadanya al-fawahish, perbuatan-perbuatan yang kecil. Jadi setiap anak Adam itu pasti dia mempunyai pendamping. Di mana pendamping itu adalah syaitan yang disebut dengan qarin. Ya, yang disebut dengan qarin. Di mana syaitan ini menghiasi manusia untuk berbuat sesuatu yang mungkar, berbuat kejahatan, berbuat sesuatu yang keji. Seperti zina, seperti judi, membunuh, dan sebagainya. Nah, apalagi tentang perzinahan. Jadi oleh syaitan ini, manusia dibisiki dalam hatinya. Kamu zina seperti ini, seperti ini. Kamu berzina dengan dia, kamu zina dengan dia, dan sebagainya. Akan dirayu oleh dia. Akan dihiasi oleh dia. Nah, seperti mana yang disebutkan dalam sahih, ya, dalam sahih Muslim dan juga sahih Bukhari, ma minkum min ahadin illa qad wukila bihi qarinuhu. Tidak ada di antara kalian ni seorang pun kecuali, ya, kecuali telah diwakilkan kepadanya qarinatun, yaitu pendamping ataupun kawan. Siapakah dia? Memang syaitan. Qalu, maka sahabat bertanya, wa anta ya Rasulullah, engkau pun juga seperti itu Rasul? Engkau juga ada pendamping daripada kalangan syaitan? Qala na'am, iya, saya pun juga ada. Illa anna Allah a'anani alaihi fa uslimu. Tetapi untuk aku, Allah selamatkan aku, Allah jaga aku daripada gangguan syaitan itu. Fa uslimu, maka aku selamat. Fala ya'muruni illa bi khair, maka dia tidak menyuruhku kecuali dalam hal kebaikan. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga punya pendamping, ya, pendamping daripada golongan syaitan. Cuman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita ni, kita mesti pandai. Kita sentiasa berlindung kepada Allah daripada gangguan-gangguan syaitan. Sentiasa kita akan diganggu. Ya, sentiasa kita tidak pernah merasa aman daripada gangguan syaitan. Makanya kita sentiasa berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita telah diganggu oleh syaitan, kita memperbanyak ta'awud. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Apatah lagi apabila seseorang itu dalam kesendirian, dalam dia lagi duduk sendiri, jauh daripada keramaian orang, duduk dalam bilik dan sebagainya, dia akan dikacau, diganggu oleh syaitan untuk berbuat sesuatu, ya, untuk berbuat sesuatu perkara maksiat, sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Al-Khannas yang bersembunyi. Al-Khannas yang bersembunyi. Baik. Di sini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, wa qala Sa'id bin Jubair an Ibnu Abbas fi qawlihi al-waswas al-khannas. Sa'id bin Jubair, ya, daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu tentang tafsiran al-waswas al-khannas. Ibnu Abbas mengatakan, qala asy-syaitanu jasimun ala qalbi ibni Adam. Syaitan itu bersemayam ataupun duduk di hati anak Adam. Fa'idha saha wa ghafala waswasa. Apabila anak Adam itu saha, lalai, tidak mengingat Allah, tidak beribadah kepada Allah, dia dalam keadaan lalai, waswasa, maka dia akan membisikkan manusia tersebut untuk berbuat sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia lagi santai, tidak berbuat apa-apa, dia tidak dalam hal tidak mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, maka syaitan akan mendatanginya, akan membisikkan di telinganya untuk melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Fa idza dzakarallaha khanasa. Tengok ni. Fa idza dzakarallaha, apabila orang tersebut berzikir ataupun ingat kepada Allah dengan berzikir, membaca Al-Quran ataupun dengan perbuatan-perbuatan amalan saleh, khanasa, maka syaitan itu bersembunyi. Syaitan itu menjauh. Kita tengok apabila orang salat,
mengaji Al-Quran dengan khusyuk, maka syaitan tidak akan mengganggunya. Tetapi apabila manusia itu tidak melakukan sesuatu, dia hanya duduk di dalam bilik, main handphone dan sebagainya, maka syaitan akan datang membisiki di dalam telinganya untuk mengerjakan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tengok Facebook, status orang, ya. Ada orang yang membuka aurat, dia tengok. Tapi kalau kalau dia duduk bersama orang lain, dia tidak berani untuk tengok. Apabila dia bersendirian, dia berani untuk tengok hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal iyadu billahi ta'ala. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Siapa al-waswas ni? Syaitan ni. Alladhi yuwaswisu, yang membisikkan kejahatan fi sudurin nasi, di dada-dada manusia. Alladhi, yang yuwaswisu, membisikkan. Perkataan yuwaswisu di sini merupakan fi'il mudhari. Ya, fi'il mudhari yuwaswisu daripada fi'il madhi waswasa yuwaswisu. Waswasa, dia telah membisikkan, yuwaswisu, bisikan. Jadi perkataan waswas tu makna dia adalah bisikan. Ya, makna dia adalah bisikan. Bisikan siapa? Bisikan syaitan. Sama ada syaitan itu daripada kalangan jin ataupun manusia. Setiap diri kita ni, manusia tu pasti ada syaitan. Begitu juga jin. Seperti mana Allah sebutkan dalam Al-Quran, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ. Syayatin al-insi wal jin. Kami jadikan tiap-tiap para nabi itu musuhnya daripada syaitan, syaitan daripada golongan manusia dan syaitan daripada golongan jin. Jadi syaitan ini bukan hanya daripada golongan jin saja, tetapi juga ada syaitan yang terdiri daripada golongan manusia. Inilah yang sentiasa membisiki kita untuk berbuat kejahatan. Makanya kita sentiasa berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dalam solat kita, dalam doa kita, berlindung kepada Allah daripada kejahatan syaitan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fi suduri, di dada-dada. Perkataan sudur maknanya adalah dada. Ini merupakan jamak kepada sadrun. Sadrun dada, sudurun dada-dada. Fi sudurin nasi, di dalam dada-dada manusia ataupun di dalam hati manusia. Jadi jelas al-waswas ni, ya, syaitan-syaitan ni, dia sentiasa membisiki manusia pada hatinya, di dalam hatinya, ya, untuk berbuat sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada dari berbagai perbuatan keburukan. Jadi syaitan itu sentiasa membisiki manusia. Minal jinnati wan nasi. Minal jinnati, daripada jin, wan nasi, dan manusia. Minal jinnati wan nasi, daripada kalangan jin, wan nasi, dan manusia. Minal jinnah, perkataan jinnah di sini makna dia adalah jin. Wan nasi, dan manusia. Baik. Coba kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni. Minal jinnati wan nas. Kata Ibnu Katsir, yang dimaksud al-jinna wan nas ni tafsirun lilladhi yuwaswisu fi sudurin nas min syayatinil insi wal jinni. Yang dimaksud jin dan manusia ini merupakan tafsiran, penjelasan kepada ayat sebelumnya, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yaitu yang membisikkan kejahatan fi sudurin nasi, di dalam dada manusia. Nah, siapa yang dimaksud ni? Yang membisikkan kejahatan ni yaitu min syayatinil insi wal jinni, yaitu daripada syaitan-syaitan golongan manusia, wal jinni, dan syaitan daripada golongan jin. Jadi yang membisikkan kita itu kadang syaitan daripada golongan manusia. Dan kadang juga yang membisikkan kepada kita itu syaitan daripada golongan jin. Jadi kedua-duanya ini mempunyai andil.
untuk menjerumuskan manusia dalam perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Nah, jadi apa yang kita boleh boleh kita praktekkan atau amalkan daripada kedua surah ini, yaitu surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Kedua-duanya ini merupakan surah Al-Mu'awwidhatain yang mengandung perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika kita mau memohon ataupun meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala bahaya ataupun kejahatan ataupun keburukan manusia, keburukan jin, keburukan syaitan dan sebagainya, maka kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berlindung dengan membaca ataupun memperbanyak surah Al-Falaq dan surah An-Nas ini. Selain kita banyak membaca kedua surah ini, kita juga berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala gangguan-gangguan syaitan, gangguan jin, gangguan tukang sihir dan gangguan-gangguan yang lain. Nah, kita sudah habis ini, kita telah habis tentang menghabiskan buku ni. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu nanti, minggu berikutnya. Nanti akan diberikan pengumuman bila kita akan nak start buku yang baru ni. InsyaAllah kalau tak silap kita akan sambung pada surah Ali Imran. Kalau tidak ada perubahan lah. Nanti insyaAllah kita akan umumkan insyaAllah ta'ala. Apa yang sudah kita pelajari daripada daripada surah-surah yang yang sudah kita pelajari ini mesti kita amalkan semampu kita lah, supaya ini dapat memberikan manfaat kepada kita. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga apa yang telah kita pelajari termasuk mempelajari makna kalimat, tafsiran, kandungan dan sebagainya, semoga ini bermanfaat kepada kita. Semoga apa yang kita pelajari ini dicatat sebagai amalan soleh, dicatat sebagai pahala yang mana pahalanya nanti diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita di yaumil qiyamah. Semoga yang apa yang kita pelajari ini dalam buku ni, dalam surah-surah ni, semoga ia dapat menjadi penyebab kepada kita diselamatkannya daripada api neraka. Semoga apa yang kita pelajari dalam surah-surah ini menjadi asbab musabbab kita dimasukkan ke dalam surganya oleh Allah Subhanahu wa taala bersama para anbiya, bersama para orang-orang soleh, bersama para syuhada, bersama aulia. Semoga Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita kepada surga yang paling tinggi. Apa yang terpenting bagi kita setelah mempelajari tentang kandungan surah-surah ini, apabila kita membaca surah ini dalam solat, pastikan bahawa kita sudah memahaminya. Apa yang dimaksud ayat ini, apa yang dimaksud ayat itu dan sebagainya. Jangan hanya belajar di kelas online lalu kita melupakan tentang maksud ini apa maknanya dan sebagainya. Jangan seperti itu. Jadi mesti kita ingatlah, sentiasa kita ingat. Apabila kita lupa makna ayat ini, kita review balik, kita buka balik. Apa makna ayat ini, apa makna ayat itu, kalimatnya ni apa tafsirannya, kita buka balik ya, buka balik. Naam, hada wallahu taala alam. Apabila ada kesalahan dan kesilapan, itu datangnya daripada diri sendiri. Apabila ada kebenaran, itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئان. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.